are closing. Next station, Angmokyo. Next station, Bishan. Change at the next station for the Circle Line. Bishan.
Please mind the platform gap. Kepada para penumpang, sila pakai pelitup dan ingat untuk daftar masuk melalui safe entry di stesen-stesen kereta api dan pusat-pusat pertukaran pas. Gunakan aplikasi TraceTogether dan kekalkan yang aktif di latar belakang atau gunakan token TraceTogether bagi memudahkan pengesanan kontak. Anmar sampai negeri. Tanya situ, rayu macam pilihan negeri, muka kawasan anjungan. Safe entry மூலம் உங்கள் வருகையை பதிவு செய்ய விரைந்து கொள்ளுங்கள். TraceTogether செயலியை பதிவிறக்கம் செய்து அதனை இயக்க நிலையிலேயே வைத்திருங்கள். 7 1 2